Kementerian Pembangunan Luar Bandar menyasarkan 10,000 usahawan luar bandar pelbagai sektor perniagaan dilahirkan tahun ini. Sehingga kini, 8,000 usahawan telah dilahirkan menerusi agensi-agensi di bawah KPLB. Menurut Menteri Datuk Seri Rina Mohamad Harun, usaha digerakkan bagi membolehkan masyarakat luar bandar keluar dari garisan kemiskinan. Kementerian melalui agensi-agensi di bawahnya sedang giat melaksana Pelan Harapan Pembangunan Luar Bandar 2018-2023. Kita telah pun mensasarkan dalam teras pembangunan luar bandar, Pelan Harapan Pembangunan Luar Bandar yang saya lancarkan pada tahun lepas, salah satu teras itu adalah keusahawanan. Ya, dan kita ada 6 teras, 2 teras itu satu keusahawanan, satu itu lagi satu adalah wanita. Jadi ini bertepatan kita nak melahirkan lebih ramai lagi usahawan-usahawan, kerana kita lihat bahawa melalui keusahawanan ini juga kita dapat membantu meningkatkan pendapatan, dan juga yang kedua kita dapat mengeluarkan mereka ini daripada kepompong kemiskinan. Beliau berkata demikian selepas melawat usahawan bimbingan Mara Perlis di Wahyuni Beauty and Muslimah Spa di Kangar Perlis. Sementara itu, pengusaha Pusat Kecantikan Azrina Ibrahim berkata sehingga kini beliau mendapat bantuan bernilai RM100,000 dari Mara dalam pelbagai bentuk pakej bantuan. Bantuan membolehkannya memperoleh hasil jualan melebihi RM30,000 sebulan dengan 3 cawangan spanya serta menggaji 16 kaki tangan.